Hai, hari ni kita nak masak chicken butter. Jom kita tengok bahan dia. Okay, first, dada ayam tu kita goreng guna tepung gandum dengan tepung jagung. Butter, bawang putih yang dicincang halus, daun kari, cili hijau yang dipotong, susu full cream dan cookie cream. Kita masuk butter sampai butter tu cair lah. Masukkan bawang putih. Masukkan daun kari dan cili hijau. Masukkan susu full cream. Cookie cream. Agak-agak lah nak letak banyak mana. Masukkan garam dan perasa. Dah mendidih, masukkan ayam yang kita goreng tadi. Okey, kacau. Biar dalam beberapa minit. Lepas tu dah siap. Terima kasih. Jangan lupa subscribe.